Turtle. Orca. Orca. Shark. Shark. Fish. Fish. Stingray. Stingray. Shark. Shark. Stingray. Stingray. Sea lion. Sea lion. Shark. Shark. Fish. Fish. Piranha. Piranha. Shark. Shark. Piranha. Piranha. Nautilus. Nautilus.
Crab. Crab. Stingray. Stingray. Octopus. Octopus. Lobster. Lobster. Squid. Squid. Hippocampus. Hippocampus. Starfish. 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 Crab. Crab. Shark. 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 Whale. Whale. Swordfish. Swordfish. Dolphin. Dolphin. Shark. Shark. Thank you.